Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Watch out! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! अरे मेरे पास आ रहा है। Enemy. Enemy down. अब इधर से मेरे पास आ रहा है। Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down!